cakap tadi awak dibawa balik ke rumah sebab awak tak ditinggalkan di hospital, tidak ditinggalkan di tepi longkang. Awak berada dalam dewan ini bersama-sama dengan cikgu, ya, sebab kasih sayang kedua ibu bapa awak lah. Awak sampai ke sekolah ini 6 tahun lepas. Awak diberikan belanja sekolah setiap hari. Awak diberikan pakaian yang cantik-cantik. Awak diberikan beg sekolah yang selesa, kasut yang selesa, tudung yang selesa. Awak diberikan semua tu sebab kasih sayang kedua bapa awak. Awak ingat tak masa darjah 1 dulu? Masa tu awak tak tahu macam mana cara nak pergi ke sekolah. Sebab tadika tu turun daripada pintu pagar terus masuk kelas. Ini awak kena turun tu, turun daripada kereta, awak kena masuk berjalan ke dalam kawasan sekolah. Awak berjalan ke dalam kawasan sekolah bersama dengan ibu awak. Ibu bapa awak pada hari pertama, tolong pejamkan mata semua. Pejam, jujurlah dengan cikgu, pejamkan mata. Tak susah pejamkan mata, ya. Cikgu nak awak kosongkan fikiran awak, ingat balik 6 tahun lepas. Ibu bapa awak datang ke sekolah bersama-sama dengan awak pada hari pertama persekolahan. Ibu bapa awak hantar awak ke pintu kelas. Macam tadika dulu, sebab awak masih lagi tak tahu apa-apa, pengalaman tak ada, hantar masuk ke sekolah sampai pintu kelas. Bukan setakat sampai pintu kelas, sampai ke tempat duduk awak. Sebab awak tak tahu nak duduk mana. Bawa ke pintu, ke bilik tu, dan mak bapak awak diminta keluar oleh guru besar mungkin. Sampai kat kantin, duduk dekat kantin sampai tengah hari. Sebab risaukan awak. Sampai tengah hari. Bila dah tengah hari, bunyi apa, bila sebelum tengah hari tu bunyi lonceng rehat, mak bapak awak bawa awak pergi rehat sama-sama, makan sama-sama supaya awak tak lapar. Bila tiba waktu nak balik, ramai-ramai tunggu dekat tangga tu nak cari anak dia mana satu. Oh, itu anak saya dah turun. Okey, selamat, lega hati mak bapak awak. Tunggu dekat tangga supaya awak tak jatuh tangga, takut luka, sakit, nangis nanti. Bila dah turun, bawa masuk kereta, tanya khabar macam mana hari ini, sekolah okey, belanja cukup ke tidak, lapar ke tidak, dapat jumpa kawan baru ke tidak. Ya? Sebab kasih sayang kedua ibu bapa awak lah yang awak menyebabkan awak sampai ke tahun 6 ini, dah nak masuk ke tingkatan 1 dah tahun depan. Ingat tak? Kalau tak ingat, ingatkan balik. Satu hari mungkin sekarang ni awak belanja RM4, RM5. Katakan RM5, RM5 kali dengan 5 hari sekolah dah RM25. 25 hari sekolah apa, RM25 kali dengan 4 minggu sekolah sebulan dah RM100. RM100 kali dengan 10 bulan awak sekolah dah RM1000 untuk awak. Kalau abang dan kakak apa, adik-adik awak pun dapat RM5 dah RM2000. Awak ingat senang ke mak bapak awak nak cari RM2000 setahun untuk awak? Tak termasuk baju, pakaian, tudung, kasut. Ingatlah balik macam mana ibu bapa awak dengan penuh kasih sayang menyebabkan awak berada dalam bilik ini bersama dengan cikgu. Awak tak berada di rumah anak yatim. Bayangkanlah kalau awak berada di rumah anak yatim sekarang ni. Bayangkanlah awak berada di tepi longkang masa tu. Mungkin awak tak jumpa, mungkin awak dijumpai oleh orang lain yang kita tak kenal, yang kita tak tahu asal usul dia, dia membesarkan kita dengan ajaran yang salah macam mana. Tapi sebabkan kita diberikan sayang, bawa balik, awak dapat ajaran yang baik-baik semua. Awak jadi orang yang berguna sampai tahun 6. Nasib baiklah awak tak disuruh bekerja sekarang ni, tapi awak disuruh sekolah. Sebab kasih sayang kepada buah-buah awak.
Ingatlah balik. Ingatlah balik tangan ibu awak. Balik rumah nanti, capai tangan itu dan cium tangan dia. Minta maaf pada mak ayah. Cikgu dah cakap tadi, nak dapatkan kejayaan, nak dapatkan kecemerlangan, perkara pertama yang awak kena buat ialah dapatkan kemaafan daripada kedua bapa awak. Dapatkan keredaan daripada kedua